Kalau hari Jumaat ini dah terima surat, Jumaat depan dia tunggu tak? Tak. Sebab dia tahu anaknya kaki malas tulis surat sebulan sekali. Jumaat 1 tak tunggu, Jumaat 2 tak tunggu, Jumaat 3 tak tunggu, Jumaat 4 baru tunggu. Jadi tenang hati ibu. Jadi mengirim surat pun eloklah kita tetapkan masa yang baik supaya mak kita tidak diseksakan oleh cuai kita. Surat penting untuk menghiburkan hati ibu. Jadi saudara sekalian, ada lagi 2 perkara yang saya nak cakap tentang apa patut buat pada ibu. Hendaklah kita buat satu perkara yang mustahak, lebih mustahak daripada apa yang saya cakap tadi. Semua yang saya sebut di atas tadi tidak ada makna kalau tidak kita buat perkara yang saya nak cakap ini. Katakanlah kita cakap, jaga lidah dengan baik, kita jaga gerak geri, kita beri nafkah, kita kirim surat, semua kita jaga dengan baik, tapi tidak ada makna saudara-saudara sekalian kalau perkara yang saya nak cakap ini tidak kita tunaikan. Yaitu, hendaklah kita berdoa kepada ibu dan ayah. Doa sepatutnya letak paling atas. Tapi saja saya sebut kemudian. Paling atas. Doa sangat mustahak saudara sekalian. Tidak ada makna kita beri duit RM100 kalau kita tidak berdoa untuk ibu dan ayah. Tidak ada guna kita beri bengelo besar pada ibu ayah kalau kita tidak berdoa untuk dia. Jadi berdoa pada ibu ayah adalah sangat mustahak. Sebab doa dari anak yang saleh untuk ibu dan ayah adalah merupakan senjata. Adalah merupakan pembelaan untuk menyelamatkan ibu ayahnya dari neraka ke syurga. Untuk ini saya nak bawa satu kisah yang berlaku di zaman Nabi Allah Musa. Juga di zaman Nabi Allah Musa. Salah satu mukjizat Nabi Allah Musa ni, dia ni Allah beri mukjizat boleh berkata-kata dengan Tuhan. Setiap kali dia nak bercakap dengan Tuhan, bermunajat dengan Tuhan, dia pergi ke bukit Tur Sina. Tiba di sana Nabi Musa tanya, Tuhan jawab. Nabi Musa tanya, Tuhan jawab. Sekali itu Nabi Musa tanya pada Tuhan, wahai Tuhan, siapa nanti di syurga berjiran dengan aku? Kata Nabi Musa, siapa jiranku di syurga? Tuhan pun beritahu, orangnya si fulan di kampung sekian. Nabi Musa turun daripada bukit, terus pergi cari-cari jumpa. Beri salam. Tuan rumah mempersilakan masuk, Nabi Musa masuk dan duduk. Kemudian tuan rumah tu tak layan. Dia terus masuk ke dalam bilik. Dia tak layan tamu, dia masuk dalam bilik dulu. Tu dia. Bila masuk dalam bilik, sebentar lagi keluar. Keluar dia mendukung seekor babi betina yang sangat besar. Terkejut Nabi Musa tengok. Ini apa hal orang ni? Babi itu dimandikan, dibersihkan, kemudian dilap badannya, dipeluk, dicium, hantar dalam bilik. Keluar lagi sekali, dukung pula babi jantan yang lebih besar pula lagi. Dibersihkan, dimandikan, dipeluk, cium, hantar ke dalam bilik. Selepas itu baru dia layan Nabi Allah Musa. Wahai saudara, kata Nabi Musa, kamu agama apa? Dia kata agama Tauhid, agama Islam lah. Nabi Musa kata, kita tak boleh buat begini babi. Apa kata anak itu? Wahai Tuan hamba, kata si anak, sebenarnya kedua ekor babi itu adalah ibu dan ayahku yang sebenar. Tetapi oleh kerana mereka buat dosa besar kepada Allah, Allah tukarkan rupa mereka menjadi babi. Soal dosa dia dengan Allah itu urusan ibu ayahku dengan Allah. Tetapi aku sebagai anak tetap melaksanakan kewajipanku. Hari-hari aku berbakti pada ibu ayah seperti yang Tuan lihat. Walaupun rupanya sudah rupa babi, tapi tugas aku pada ibu ayah tetap aku laksanakan. Dan hari-hari juga aku berdoa kepada Allah supaya Allah ampunkan dosa ibu ayah dan tukarkan kembali rupanya menjadi manusia. Tetapi nampaknya belum Allah makbulkan, kata si anak. Maka ketika itu juga Tuhan turunkan wahyu pada Nabi Musa. Apa kata Tuhan pada Nabi Musa? Wahai Musa, ini orang yang akan berjiran denganmu di syurga. Hasil daripada baktinya sangat tinggi pada ibu dan ayah. Ibu ayah dah buruk sampai rupa babi pun dia bakti juga. Maka kami naikkan makamnya ke makam anak yang soleh di sisi kami, kata Allah. Oleh kerana dia sudah berada di makam anak yang soleh di sisi kami, maka kami angkat doa dia. Tempat mak bapak yang memang kami sediakan dalam neraka, sudah kami pindahkan ke syurga. Jadi saudara sekalian, itulah doa daripada anak yang soleh, doa daripada kita untuk ibu dan ayah.
Doa dari anak yang soleh dapat menebus ibu ayah yang berdosa daripada neraka ke syurga. Tetapi syarat yang pertama, hendaklah kita bakti pada ibu dan ayah. Hingga sampai peringkat rupa ayah, rupa babi pun kita kena bakti. Dalam cerita itu tadi, bagaimana ibu ayah kita ada sampai rupa babi? Belum. Dia baru tua saja, barangkali berkedut saja, mulutnya busuk barangkali, menyanyuk, berak kencing barangkali. Di sinilah terujinya kita. Bila ibu ayah berak kencing bersama kita, sanggup tak kita riba, kita pangku seperti dia pernah pangku kita waktu kecil? Kalau kata nak balai budi, ini barangkali baru boleh kata balai budi. Kalau tidak, terus saya cakap. Jadi kalau ibu, ayah berak dan kencing, sanggup kita layan. Sebab dia lebih baik daripada babi. Seperti terjadi zaman Nabi Allah Musa, insya-Allah. Anak yang soleh lah dia. Tapi kalau ibu dan ayah dipandang dengan jijik, dengan benci, rasa meluat, hingga duduk di rumah kita 3 hari pun tidak boleh. Dengan sendirinya terhalau balik kampung. Mak ni pijak kapet pun tak cermat. Ini berat. Dia rasa malu nak pijak kapet di rumah anaknya. Berat. Ini berat. Mak duduk dekat store, dekat apa, senang pergi tandas. Dia sangka maknya kuat berak. Duduk dekat store. Ini beratlah, berat. Jadi kita kena layan mak kita sungguh-sungguh. Untuk mendapatkan salah satu syarat, layak kita tu sebagai anak yang soleh di sisi ibu dan ayah. Baru Allah angkat doa. Saudara sekalian, doa untuk ibu ayah terutama yang sudah meninggal dunia adalah mustahak sekali. Sebab orang yang sudah mati di alam barzah itu, satu perkara yang sangat dia tak andak tetapi dia tak boleh tolak ialah dosa dia. Ya? Yang belum sempat bertobat ketika mati. Sebelum mati tak sempat tobat, mati bawa dosa. Bila sudah mati, dosa ini tak ada peluang lagi nak tobat. Itu yang paling dia tak andak, tapi dia tak dapat nak tolak. Siapa boleh tebus dosa ini? Itulah anak yang soleh. Jadi doa anak yang soleh adalah sangat besar. Boleh menghapuskan dosa ibu ayah yang masa hidupnya tak bertobat. Kalau kita berada di makam anak yang soleh, maka insya-Allah Allah akan ampunkan dosa ibu ayah kita. Jadi doa anak yang soleh adalah sangat mustahak. Kenalah kita berdoa. Kemudian satu perkara lagi yang saya nak ingatkan, yang patut kita buat pada ibu dan ayah ialah mencium tangan ibu dan ayah. Pernah tak kita buat cium tangan ibu dan ayah? Ada. Berapa kali setahun? 2 kali. 2 kali setahun. Bakhil sungguh kita. Itu menunjukkan kita tidak kenal ibu dan ayah. Ibu cium kita berapa kali? Subhanallah, lumat badan kita. Dari kepala hingga ke kaki dicium dan cium dan cium ribuan kali. Malah kita besar di pangkuan ibu dan di hidung ibu. Besar dengan ciuman ibu. Kita cium setahun 2 kali. Nyata kita tidak kenal ibu dan ayah. Jadi kita kena cium tangan ibu dan tangan ayah kita, saudara sekalian. Terutama ketika ibu dan ayah masih hidup. Kenapa? Sebab supaya kita jangan menyesal. Jangan menyesal. Bila menyesal? Apakala setiap kita nanti terima telegram. Ini pun kita tidak tahu, dalam kursus ni kita tidak tahu. Jangan-jangan datang satu telegram. Mungkin kita sedang bekerja, sedang belajar, sedang pergi ke mana-mana, datang telegram. Telegram tu kata, balik segera, ibu sakit berat. Bila kita dapat telegram, apa, mak sakit berat? Allah, lamanya tak balik. Udah setahun tak balik. Mak sakit. Baru dia ingatkan mak. Maka bergegas dia balik. Patut naik bas, kapal terbang ke, naik kereta api ke, bawa kereta ke, bergegas balik. Hati berdebar-debar. Mak sakit, bagaimana mak? Tiba-tiba bila sampai depan rumah, kita lihat orang sedang mengetam papan. Peristiwa ini akan ditempuh oleh setiap orang. Lantas kita tertanya, apa jadi pada mak? Kita akan tanya hati kita. Mak. Bila kita naik ke atas rumah, kita lihat orang sedang mengoyak kain kafan. Kita makin cemas. Apa jadi pada mak? Bila kita terpa masuk ke dalam bilik, kita lihat ibu sedang kaku dimandikan oleh orang. Kalaulah ketika itu baru kita sedar dan insaf. Kita terkam ibu.